Okey. Nak ayat gawa. Ustaz, bang kan tu? Oh, bang sedap. Sedap maksudnya busuk ke, wangi ke? Bang wangi lah ni. Dia bang pun sedap ni. Boleh buat besar kereta. Sudah hijau. Jadi pun wangi kereta lah pula depan ni. Orang jual apa punya kereta marah lah depan ni. Dia tidak bau kohong ke apa ke. Okay, boleh. Bang sedap. Bang sedap? Sedap. Cuba hidup. Biasa temu tak baju bang begini, Ustaz? Tak biasa jumpa lagi ni. Pelik kau ke mana? Tak pelik pun sebab apa, kawan pun jaga main-main baju juga. Jadi nak ayak pun tak guna juga. Kalau sekala baju hot sekala beli baju tak ayak kau ke mana? Berani kau nak sini mungkin ni? Pakai dak. Baju itu ni. Okey. Okay. Kita nak royak baja ni. Bahan asas dia kulit pisang. Kulit pisang . Lepas tu dia tambah dengan bakteria untuk uri subur tanah. Mana ni? Tupah. Okey dah. Okey tak.